Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. -ba Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita bertemu besok lagi pada pagi ini dalam uh, rancangan Taylan Usas. Dan pagi ini, para penuntun sekalian bersama dengan saya, Ustaz Harian Turizah Rahman... Dan bersama-sama dengan kita pada pagi ini di studio. Ialah kumpulan uh, kelas Al-Quran. Hmm? Surau Az-Zubir, uh, Rengit Batu Pahat. Apa khabar semua? Hey. Sihat ya? Eh? Uh, senyum sikit, senyum. Selamat malam tuan-tuan sekalian. Di mana pada setiap pagi kita bersiaran dalam Tanyalah Ustaz... Dan kita akan bincangkan beberapa perkara yang uh, mudah-mudahan dapat memberi manfaat dan panduan di dalam kehidupan kita. Dan pagi ini, uh, kita nak bincangkan satu topik yang saya kira uh, menarik dan sangat uh, berkaitan dengan kehidupan kita sebagai seorang Islam. Sebelum kita nak bincangkan topik ini, kita nak uh, mulakan dulu pertemuan kita pagi ini dengan uh, melihat kepada firman Allah dalam surah yang ke-9 ya, bagi yang di rumah yang ada mushaf uh, boleh uh, buka mushaf masing-masing itu juga kalau yang di kedai makan pun buka lah mushaf boleh juga ya. Uh, surah at-taubah ya. surah at-taubah ayat 107 sehingga ayat 108 ya ataupun sehingga ayat 109 sebenarnya ya. baik a'udzubillahi rajim. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وارصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن ان اردنا الا الحسنى والله يشهد انهم لكاذبون "لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف حار أم من أسس بنيانه على شفا جرف حار فأن فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم Dan di antara orang munafik itu ada orang-orang yang mendirikan masjid untuk menimbulkan kemudaratan pada orang-orang mukmin untuk kekafiran dan untuk mencah belah antara orang-orang mukmin sementara menunggu kedatangan orang-orang yang memerangi Allah dan rasulnya sejak dahulu mereka sesungguhnya bersumpah kami tidak mengendaki selain kebaikan dan Allah menjadi saksi bahawa sesungguhnya mereka itu adalah pendusta dalam sumpahnya janganlah kamu sembahyang di dalamnya itu selama-lamanya sesungguhnya masjid yang didirikan di atas dasar takwa yakni masjid kubah sejak hari pertama Allah lebih patut kamu sembahyang di dalamnya di dalamnya ada orang-orang yang ingin membersihkan diri dan Allah suka kepada orang-orang yang membersihkan diri Maka apakah orang yang mendirikan masjid di atas takwa kepada Allah dan keredaannya itu baik ataukah orang yang mendirikan bangunan di tepi jurang yang runtuh lalu bangunannya jatuh bersama-sama dengan dia ke dalam neraka jahanam dan Allah tidak memberikan petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Saudara penonton sekalian, kita membincangkan pagi ini berkaitan dengan masjid tetapi perbincangan kita pada pagi ini ialah berkenaan dengan masjid berantai. Apa dia masjid berantai? Ha, dia macam nama filem lah juga. Hmm, kan dulu harimau berantai. <gif> yang ini masjid berantai. Sebenarnya masjid berantai ni simbolik. Simbolik kepada fungsi masjid yang telah Uh, dinafikan atau dikongkong atau uh, tidak seperti mana fungsi masjid yang ketika mana diperintahkan Allah Subhanahu Taala ia dibina. Sebab itu pagi ini kita nak bincangkan bagaimana sebenarnya masjid dan fungsinya kepada masyarakat Islam khususnya dan peranan masjid itu kepada agama ini secara am. Dan barangkali pagi ini yang bersama-sama dengan kita di studio uh, kumpulan kelas mengaji. Kelas <gulang> mengaji pula. <gulang> kelas Al-Quran. Ini apa hal yang temenung orang dalam studio ni? <gulang> Belum start dah apa-apa dia temenung dah. Uh, ada soalan-soalan dan uh, boleh kita lontarkan so, untuk kita kongsikan dalam perbincangan kita pada pagi ini. Ya? Yeah? Jadi uh, kita buka kepada soalan sekiranya ada soalan sebagai mukadimah pada pagi ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Saya Hajah Karmi binti Misnun sebagai tenaga pengajar kelas Al-Quran Surah Al-Ji Zubir Sungai Keluang Rengit ingin mengajukan soalan kepada Ustaz bagaimana masjid zaman Nabi. Sekian Ustaz. Ya, terima kasih. Yang bertanya macam ceramahlah pula Eh. Ya. <laughs> uh, baik, tuan sekalian, bila kita sebut tentang masjid pada zaman Rasulullah SAW. Tentulah pertama sekali masjid seperti mana ayat yang kita bacakan tadi. Masjid pada zaman Rasulullah SAW. Fungsi utama masjid itu dibina adalah untuk mengagungkan Allah Ta'ala. Itu jelas. Sebab itu dalam satu ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Sungguhnya masjid adalah untuk Allah. Jangan dibesarkan di dalam. Jangan diagungkan di dalam. Melainkan kepada Allah semata-mata. Sebab itu jelas. Masjid memang untuk membesarkan Allah SWT. Sebab itu masjid sebagai syiar. Maknanya, masjid ini untuk dilihat dan kita sebutkan bahawa kaitan langsung di antara masjid dengan agama. Orang bangkali tengok rumah kita. Orang tak nampak agama kat rumah kita. Orang tak kata kalau tengok Islam pergi rumah Hajar Kiah. Contohnya. Ada Hajar Kiah ke dalam ni? Tak ada. Ha. Tengok, tengok rumah Hajar Kiah. Oh Islam macam ni. Tak ada. Orang tak tengok ke pasar nak tengok Islam. Sebab itu orang nak nampak Islam. Orang pergi ke masjid. Itu masjid syiar. Lambang. Dan apabila masjid sebagai lambang. Tentulah. Di situ nak menunjukkan bahawa syiar kepada Islam itu sendiri adalah Tauhid. Mengesahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu jelas masjid dia tidak boleh ada di dalamnya perkara-perkara yang boleh menunjukkan wujud sekutu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu jelas yang pertama. Dan masjid fungsi yang utama ialah selain daripada sebagai syiar Mengesahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, masjid juga seperti mana ayat yang kita baca tadi adalah tempat untuk orang-orang yang nak membersihkan diri dalam erti kata orang yang nak mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Ha. Faham orang ha? ha? Tu. Ya. Sebab itu orang nak datang ke masjid kerana nak musyihkan diri. Kerana beribadah, sujud kepada Allah Ta'ala. Sebagai untuk tazkiah. Untuk tathir. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut ya. dalam ayat tadi. Fihi rijalun yuhibbuna ayyata taharu. Dalamnya ada orang-orang yang suka nak membersihkan dirinya. Ya, bukan lelaki-lelaki sajalah, perempuan pun sama. Betul, perempuan tak ada masalah nak pergi ke masjid. Ada hadis Rasulullah SAW yang menyebutkan supaya jangan larang orang perempuan ke masjid. Tak ada masalah. Cuma perempuan secara asasnya kena bagi tahu suami lah. Jangan hilang-hilang gitu je. Ya? Dah orang tu tu kat rumah pening pula. Mana pula mak kau ni pergi ke sini. Kan? Betul bagi tahu lah. Ha, saya nak ke masjid bang ke sini. Kan, kalau orang ni aku nak ke masjid kan orang jauh ni jauh ha? muka jauh takkan tak jauh ke tak <laughs> nah maknanya tak ada masalah orang perempuan nak ke masjid bukan lelaki-lelaki saja faham ya yeah? maknanya boleh tetapi yang penting nak sebut fungsinya adalah sebagai untuk tempat orang nak memusihkan diri untuk beribadah itu fungsi utama dan uh, kita berehat sebentar kita akan sambung balik selepas ini insyaallah Allahumma salli ala Ayo, kita kembali semula dalam perbincangan kita pada pagi ini. Terima kasih kepada penonton di rumah yang terus uh, melekat di depan TV masing-masing nak meneruskan perbincangan kita pagi ini. Tadi kita sebut tentang fungsi. Seperti mana yang ditanya oleh uh, penonton kita di studio tadi, fungsi. Saya nak sambung sikit bahawa itu fungsi utama. Maknanya sebagai tempat ibadah, syiar. Dan jangan lupa, pada zaman Nabi SAW juga... Uh, berperang kumpul di di di, di, di masjid. Uh, ada yang sebut tentang tawanan juga diikat di masjid uh, Tempat pengumpulan zakat di masjid Komuniti, tempat mengaji Sebab itu zaman Nabi SAW, masjid multifunction Sangat berfungsi So itu orang nampak masjid Kerana di dalam masjid ada berbagai-bagai perkara yang dibuat kalau kita nak melihat masjid, lihat kepada fungsi masjid pada zaman Rasulullah SAW. Sebab itu orang musafir juga datang ke masjid. Itu pada zaman Nabi SAW. Jadi kita sekarang hari ini, masjid kita perlu lihat kepada zaman Rasulullah SAW. Kenapa? Kerana pembinaan masjid itu di antara perkara yang pertama dilakukan oleh Rasulullah SAW. Sebab itu ulama' banyak mincangkan tentang masjid. Nak menunjukkan bahawa penting masjid kepada umat Islam. Bila Nabi SAW sampai ke Madinah dalam peristiwa hijrah, Nabi bina masjid. Menunjukkan penting masjid. Tetapi penting masjid bukan sekadar kita bina. Maksud penting masjid fungsinya kepada orang Islam itu sendiri dan ummah itu sendiri. Faham? Jadi kita masuk ke soalan kedua kalau ada yang nak tanya. Ha, ataupun soalan yang keberapa-berapalah. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ya saya ada satu pertanyaan kepada ya, Ustaz. Ya teruskan. Apakah pandangan Ustaz tentang masjid yang dikunci pintunya? Maksud saya selepas waktu solat hmm. jemaah kita. Uh, ini ini masalah masjid kita ni. Hmm? Inilah masalah masjid kita. Sebab masjid kita dia akan buka pada waktu solat. Hmm. Seolah-olah fungsi masjid ni lima, lima kali je sehari. Subuh, kemudian kang zuhur, Orang buka balik Itu pun kalau yang buka tu datang Kalau yang buka tertidur ha, Jawapan tak buka lah masjid hari tu zuhur Asa buka lagi Kang Maghrib buka Isyak buka Kalau kunci hilang Tak buka terus masjid tu Tukang kunci yang datang buka jadi maknanya tuan-tuan, ini kadang-kadang kena -kadang, betul sikit lah. Ini mungkin yang dengar ni ada paksiak, yang dengar ni ada nazir, yang dengar ni ada pengusir masjid. Bawa tenang sikit. Masjid bukan untuk dikunci. Masjid bukalah. Masjid dibuka. Semayang. Dia yang lima kali ni semayang waktu. Semayang sunat mana ada lima kali. Faham tak faham ni? Ah. Ah. Ni marahlah ni. Ah. <laughs> tak. Semayang waktu lima kali. Semayang sunat itu buka. Orang nak datang semayang. Mungkin ada orang hari tu berasak lelaki bini pergi cari ketenangan duduk di masjid. Kalau ada masjid kunci, nak duduk ke mana? Itu yang orang berasak lelaki bini duduk kedai game. Kan? Bergaduh lelaki bini, lelaki pergi mancing. Masjid tutup. Tenang tengok ikan. Ikan pula menyampah tengok dia. Tak, kita nak pusing ni tuan-tuan. Jangan salah faham. Saya ingat ini... Sebab itu saya ingat kita bincangkan tajuk ni pagi ni. Supaya semua orang tengok. Dia kadang-kadang nazi Betul lah. Ni jemaah ni yang tak betul. Dimarahnya Nazir tak kunci masjid. Teruk betul musim ni. Masjid tak dikunci. Yang nak kunci ni rumah kita. Rumah Allah tak payah kunci. Memang ada orang kata Ustaz. Kalau tak kunci perempat masuk. Biarlah perempat tu semayang. Apa masalah ni? Yalah nanti dicuri. Ha, inilah masalah kita. Kita simpan emas, pemata. Semua dalam masjid belakang yang nak dikunci ni tempat PA system tu je. Kunci betul-betul. Letak peti besi. Lapan lapis pintu. Untuk PA system. Yelah, pasal nak jaga. Jangan bagi orang curi. Ustaz, oh, nanti dia kuit tabung. Sebab itu tabung, buka lah hari-hari. Jutan -hari. kuasa pun pemalih juga. Jatuh kuasa memang marah dengan saya pagi ni. Nah, kita nak beritahu ni. Alasan tak buka masjid. Ah, alasan tak buka masjid kerana takut duit dalam tabung kena pancing kutiplah duit tu tiap-tiap pagi ya. itu masalah kita kutiplah duit buka pagi-pagi kadang, -kadang musim pun malas juga <laughs> memang musim masjid marah betul pagi-pagi ni bertenang sabar jangan marah saya bukan kata masjid mana-mana tak ni masjid kat Uganda <coughs> faham ni kak ha. ada jawatan kuasa masjid sini tak ada tak ada, eh? ada tak ada. Ini semua kelas Quran je. Yeah. <laughs> tak ada masalah. Kita faham di masjid ada tabung. Saya pernah tanyakan masjid. Dia kata, bila kami tak kutip, uh, tak buka tabung sentiasa, kutipan sikit. Bila kami buka tabung sentiasa, kutipan banyak. Maknanya letih sikit, buka tabung. Letih lah, tak apalah. Lepas subuh buka tabung. Lepas subuh kan buka tabung. Lepas asal kutip. Apa masalah? Jadi tak timbul kita kunci pintu masjid. Ini orang nak semayang. Semayang kat beranda. Masjid bukan main besar. Semayang kat beranda. Satu hal dah. Orang perempuan nak tukar pakaian kat mana? Kalau orang perempuan... Orang perempuan yang semayang. Macam kita tak apalah. Tak ada siapa nak tengok. Kalau macam anak dara dalam awal tu. Hmm. <tuk marat> Ustaz ni nak gendebi ni kata dia. Ingat kami ni teruk Tak maksud saya kalau orang tu tu macam kita ni yalah, tak ada siapa nak tengok kita tak macam. cik. No, ha. <tuk> marah orang rengit ni kata dia. <tuk marat> tak. Ini orang muda-muda kan tukar pakaian di luar. Masjid luas. Buka. Bagi orang semayang. Orang nak semayang ni tak menentu. Apa tu tu ingat semua orang semayang pada waktu ketika azan saja ada orang nak singgah. Baru nak solat. Tadi nak semayang tersangkut tengah jalan. Nampak masjid. Ah, cantik, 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 cantik. Singgah masjid. Kunci celaka masjid. <coughs> Betul tak? Betul. <coughs> Haa. Ringgit macam mana? Okey. Okeylah. lah. Tak angguk je lah. Tak, tangguk angguk je lagi. Orang oh, ringgit balon kita. <tos> <tos> tak. tak. <coughs> nah, maknanya tuan-tuan. Kena -tuan, faham pun. Jangan dikunci. Buka. Lepas subuh ada orang nak solat duha, ada orang nak ikhtikaf, berbagai. Memanglah ada orang yang tak ada kerja, nak kerja mencuri. Tapi kalau orang mula zamah masjid, masjid dibuka, orang datang keluar masuk, pencuri pun pening nak curi. Takkan semua yang datang masjid mencuri berapa? Dia tengok mencuri ni, orang belakang tengok dia belakang, ni mencuri ni. Takkan satu masjid tu mencuri semuanya? Maknanya tuan-tuan buka masjid. Jangan dikunci. Masjid ni bukan hak pengurusi masjid. Kita diamanah untuk mengurus. Uruslah. Bagaimana cara nak mengurus supaya masjid kita ni boleh diimarahkan. Sebab itu tuan-tuan tengok pada zaman Nabi SAW. Kita, kita tengok pada zaman Rasulullah SAW. Di masjid Nabi. Masjid Nabi ni bukan masjid rengit. <laughs> Marah orang rengit. Menyesal aku datang pagi ni kata <laughs> Tak, nah, di masjid Nabi yang Nabi SAW sebut solat dekat masjid aku dapat seribu kali ganda. Dalam masjid Nabi ada ahlus sufah. Orang yang sentiasa duduk di masjid. Antaranya yang popular yang kita dok panggil Abu Hurairah, Abu Hurairah tu. Duduk di masjid. Duduk di masjid. Kita cuba duduk di masjid. Kalau tak kena interview dengan pengurusi masjid, ketua kampung pun datang, Penghulu pun datang, ketua balai pun datang, ketua bomba semua datang. Ini masalah kita. Saya ada satu apa nama ni uh, seorang yang menceritakan tentang satu orang singgah di masjid. Orang interview dia nak buat apa datang masjid ni? Hilang akal ke? Tak ada ke orang datang masjid tanya interview tanya buat apa dia datang masjid? Ikut suka dia lah dia nak buat apa? Dia nak berzikir ke? Dia nak etikap ke? Sejak bila pula masjid uh, pada pukul 7 sehingga pukul 9 tidak dibenarkan etikap? Sembilan solat dua saja sampai pukul sepuluh. Selepas so, pukul sepuluh, masjid berehat sebentar. Itu tanyalah Ustaz. <laughs> faham ni? Tapi lah, ni pun bukan leja kuasa ke tak? Okay. Ha, tapi saya nak pesan, kita masyarakat kena faham. Bila masyarakat faham, tuan kuasa pun tak boleh nak sangat. Betul. Tapi kalau jutaan kuasa seorang aja masyarakat buat tak tahu aja tu yang jutaan kuasa diikut sukati dia. Ha, saya rasa tahun ni kita akan buka masjid separuh lah. Uh, saya rasa setahun ni kita buka uh, sepenuhnya masjid kecuali dalam masjid. Pintu pagar je kita buka. Ikut suka je kuasa. Dia bukan maknanya masjid itu digunakan, dipraktikkan mengikut roh Islam tadi tidak, tetapi masjid ikut apa kehendak kita je kuasa. Naik je kuasa baru, oh kami rasa pintu belakang buka. Pintu depan tutup. Naik je kuasa lain, pintu depan, pintu belakang tutup. Yang kita buka pintu dalam masjid je. Pintu pagar tutup. Pintu dalam masjid buka. Jadi orang nak masuk masjid, panjat masjid tu. Jadi ikut dia tuan kuasa lah. Mana dia tuan kuasa naik, ah, dia, dia, diubah dia, dia, dia ubah. Dia tunggu naik, dia ubah. Bukan seperti mana roh Islam yang kita kita nak. Sebab itu tuan-tuan, kita ada macam-macam orang yang datang masjid. Antaranya kalau hari ini kalau kita panggil istilahnya jemaah tablik lah. Kan? Dia datang masjid. Dia nak mengimarahkan tu. Kita nak duduk masjid pun tidak. Duduk dekat masjid tapi tak pernah etikap. Kuang, kuang dia orang datang duduk ni masjid walaupun dia datang tiga hari. Yalah soal dia ada sebahagiannya tak jaga kebersihan kita pesankan dengan dia jaga kebersihan. Tapi bukalah. Dah kawan tu nak masuk pun tak boleh. Ni ada benda datang. Kami uh, nak duduk di masjid tiga hari. Oh tak, tak ada. Sini duduk-duduk masjid tak ada. Masjid kami semuanya tak duduk. Nak duduk duduk di rumah. Tak tahu hari tu, tu. Sejak bila pula ada larangan etikap hari Senin sampai Jumaat? Faham? <laughs> ni yang di rumah faham tak faham? Ha, kita masyarakat kena faham ni Supaya kita boleh memahamkan kenyataan kuasa Kita masyarakat kena jadi pendesak Jantan kuasa jangan banyak sungai Nabi tak ajar macam ni ha, Itu Tapi kalau masyarakat pun tak faham Jantan kuasa pun tak faham Eloklah kita sama-sama tak faham Faham? Ha, kalau faham kita berehatlah sebentar tuan ni eh? Kita jumpa lagi selepas ni Jangan ke mana-mana Buat kopi tu Panas nampak tu dan tu wasi'u biha al wa tuhassinu biha lana akhla biha al ayo kita teruskan kebengan kita pagi ini. walaupun nampak ada yang tak senang duduk sabar, tenang Tuan-tuan, kita nak masyarakat faham bahawa masjid adalah institusi penting dalam Islam. Peristiwa Isra' Mi'raj pun ulama kaitkan kenapa Nabi SAW dibawa daripada masjid ke masjid. Peristiwa Hijrah Rasul SAW, Nabi bina masjid dulu. Sebab itulah masjid dia begitu sinonim kepada kita umat Islam. Sebut masjid, orang Islam. Tak ada benda lain nama masjid. Walaupun ada orang buat rumah macam masjid, dia tak bagi nama dia masjid. Kan? Ini masjid Rukiah. Tak ada. Kan? Pasal itu rumah dia saja. Sebab itu bila masjid kita nak kembali fungsi masjid ni. Hari ni zaman cabaran. Yang menarik di luar lebih hebat. Kalau masjid kita lesu, masjid tak akan dapat nak menarik masyarakat kepada Allah SWT. Kedai game, ah kedai nombor ekor, itu semua tak bawa kepada Allah Taala. Tapi kalau masjid mati, yang menarik perhatian ni tempat-tempat yang tidak mengingatkan manusia kepada Allah Taala yang itu akan lebih menarik manusia. Pasal malam lebih menarik manusia pasal masjid tak menarik perhatian. Orang menyampah lagi nak pergi masjid. Faham? Baik. Kita pergi ke soalan seterusnya. Kalau ada nampak orang rengit memang nak tanya soalan je. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin menyatakan satu kemuskilan hati saya. Silakan, Puan. Di setengah masjid, Ustaz, kan ruang pemisah antara jemaah perempuan dengan jemaah lelaki. Ya. Jadi kita tidak dapat mengikuti sub jemaah lelaki. Saya ingin bertanya Ustaz, bagaimanakah pahala jemaah kaum wanita tersebut? Sekian Baik. terima kasih. Terima kasih kepada yang bertanya. Ya ini betul-betul punya tanya ni tuan-tuan. Ya. Ini saya pun tak tahu soalan dia. Ya. Dia dalam masalah pemisah soft laki-laki dan perempuan. Kita balik-balik pada zaman Nabi SAW. Zaman Nabi SAW memang tak ada tirai. Tuan-tuan pernah, pernah semayang tak dekat Masjid Negara? Pernah? Hari apa? Ah, tak ingatlah hari. <laughs> Kita tengok Masjid Negara mana ada tirai. Dia tirai tu tujuan dia sebenarnya nak menjadi pemisah di antara laki-laki dengan perempuan. Kalau semayang sebelah-sebelah. Kalau tidak, lambat habis semayang. Pasal semayang sebelah dia bini orang, lawa pula lambat habis ni. Seronok semayang-semayang, lama tak terasa rasanya. Pasal bini orang sejujurnya, bini kita sebelah cepat salamnya. Assalamualaikum. Ay, belum apa-apa dah salam dah. Sebab itu pemisah. Tapi kalau tak ada keperluan, tak payahlah hadang. Sebab tujuan, sebab itu solat, kena ingat. Ya? Hmm? solat ini pasal soalan dia tu dah masuk bab solat pula dah iyalah <laughs> maknanya kita nak sebut solat ni sepatutnya makmum mengikut imam melihat perbuatan imam cuma ulama bersetuju kalau sekiranya mendengar perbuatan imam tahu mendengar maknanya imam takbir itu mendengar tu Allahu akbar oh rukuk tu Allahu akbar sujud sekurang-kurangnya mendengar kalau tak dapat melihat pun atau melihat daripada orang di hadapan Tapi kalau dah bertutup semua Dah macam aquarium Tahu aquarium? Tinggal masuk air je Jadi aquarium tu Bertutup habis tempat orang perempuan Kadang masjid pun satu masalah Dia pisahkan Nabi terus perempuan terus tak nampak Nabi SAW Nabi pisahkan tempat keluar Ini tempat semayang Pisah tempat keluar masuk sekali Sengaja je hari-hari bertembung dengan dia je Kan? Haji tu bertembung dengan kita je kerja dia. Eh, bertembung lagi dengan Cik Kiah, kata dia. Yang pelik tiap-tiap waktu, tiap-tiap hari. Memang dia lah. Sengaja dia nunggu kita keluar. Tunggu. keluar. Allah bertembung kita, Cik Kiah, ya, kata dia. Sebab itu zaman Nabi yang dipisah tempat keluar. Itu babu nisa. Tuan-tuan pergi Masjid Nabawi. Ada babu nisa. Pintu untuk orang perempuan. Laluan dia. Orang perempuan pun jangan di lalu depan orang laki-laki. Itu semua eh, tak ada masalah. Dari segi pahala sama. Cuma kalau ada keperluan untuk pisah. Misalnya kata kawasan tadi nak beri tempat untuk orang perempuan. Perlu jadi dinding. Boleh. Tapi depan tu kalau boleh buka. Bila semayang nampak. Jangan imam sujud. Makmum rukuk. Biasa relax je. Tegak je. Imam sujud sedah. Dia tak nampak. Allahu Akbar. Dia rukuk. Allahu Akbar. Imam bangun. Allahu Akbar. Habis sujud sedah. Dia pula sujud. Allahu Akbar. Lepas tu imam tak bangun, -bangun dah. Imam tak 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 takbir tak, dah. Pasal imam baca patiha. Yang dia sujud tak bangun-bangun pula. Lepas tu dia ngintai imam. Hai? Itu kadang-kadang orang semayang di depan dah habis. Dia semayang kat belakang tak habis-habis lagi. -habis Lama betul imam ni semayang. Dia tak tahu imam dah siap salam dah jalan keluar dah. Pasal tak nampak. Sebab tu tak ada masalah sebenarnya kalau tidak ada tirai pun. Tapi kalau ada tirai, untuk nak memisahkan. Oh, habis kan nak buat tukar baju. Kak, oi, tukar baju tempat lain lah. Bukan dekat tempat semayang. Sebenarnya kita ni pasal dah nak pakai telekong. Kat situ lah nak tukar telekong. Pakai je lah telekong tu daripada rumah. Apa masalah ni? Orang di Mekah pergi pasar raya pakai telekong. Kita masalah benda ni. Faham? Haa. Menung orang hari ni. Baik, silakan. Soalan seterusnya. Siapa tanya? Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Saya Ruzila binti Rahmat. Ya. Ha, saya nak tanya, apa kita nak buat, Ustaz? Pada sesetengah masjid yang tak bagi budak-budak bersolat dalamnya. Yalah. Ini pun satu hal juga masjid ni, tuan-tuan. Masalah kanak-kanak ke masjid ni. Masalah kanak-kanak ke masjid. Ada setengah-setengah masjid... <tuh> sangat strict. Kanak-kanak tidak dilarang masuk. Kanak-kanak larang masuk. Tak ada kerja ke? Bila kita nak didik budak-budak tu ke masjid? Memang budak-budak dia tidak ada tuntutan ibadah. Kerana dia belum mukalaf. Akhir balik. Faham? Tetapi dalam konteks yang lain, mendidik anak-anak tadi. Dia kena mendidik daripada kecil. Sebab itu Nabi SAW suruh, suruh, Muru auladakum bisalah. Suruh anak semayang. Sebagian ulama kata suruh semayang Suruh ke masjid Suruh Maknanya buat ketika umur tujuh tahun tu Didik pelan-pelan Cuma jangan paksa dia Tapi dalam konteks pergi ke masjid Hari ni apa yang jadi masalah kita? Orang kata kalau budak-budak solat Tak sah Sof Kalau duduk dalam sof tak sah Saya nak bawa Pagi ni tuan-tuan Pesan satu Malaysia dengar Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Irsyad Hukum yang dikarang oleh Mufti Brunei Darussalam. Kitab ni pure syafi'i. Ni pasal orang Malaysia kita ni syafi'i belaka. Kan? Ha, ni orang rengit apa? Ha, muka memang muka syafi'i betul ni. Pertama sekali kata Imam Ibn Hajar Al-Haythami. Tidak boleh dialihkan kanak-kanak kalau dia dah duduk dalam soft tu. Faham makcik? Jangan kata nak tunjuk air ke budak-budak tu. Bagi orang tu. Bagi orang tu. Bawa tenang. Tak boleh alihkan sof. Sehingga dia kata Ibn Hajar Al-Haythami dalam nukilan dalam kitab Irsyad Hukum ni. Dia kata, kalau dia datang solat Jumaat pun tak boleh alihkan dia. Walaupun dia tidak ahli dalam solat Jumaat pasal dia tak balik. Tak boleh alihkan. Solat Jumaat kena 40 orang dalam mazhab syafi'i. Tak boleh alihkan dia. Ini pandangan Ibn Hajar Al-Haythami. Ulama' mazhab syafi'i. Yang main-main. Sebab itu tak boleh. Kita alihkan. Soal sah atau batal. Memang ada sebagian mengatakan batal. Tetapi ada juga ulama' yang mengatakan sah. Antaranya disebut dalam kitab Bukhiyah Al-Mustarshidin. Dia menyatakan bahawa sah. Kalaupun depan kita atau sebaris dengan kita. Ada orang yang tidak sah solatnya. Sah solat kita dan dapat padilat, jem, padilat berjemaah. Nampak? Sebab itu apa masalah Sebab itu dia dalam konteks Nabi SAW Nabi pernah solat bersama dengan Ibn Abbas Ibn Abbas kecil Nabi siap tarik lagi telinga Ibn Abbas Tarik, alihkan, duduk sebelah kanan Pasal dia salah position Solat belakang Nabi, duduk sebelah kiri Nabi tarik, duduk sebelah kanan Itu budak-budak Memanglah ada yang memberi alasan bahawa budak ini dah dah bersunat dan tak bersunat dan sebagainya. Orang tua memang dah bersunat tapi kencingnya bersih ke basuh. Jawab, makcik jawab. Kita berehat sebentar sekejap lagi, kita sambung. Sabar, jangan marah, bertenang. Ya? Jangan ke mana-mana yang di rumah, kita sambung balik selepas ini. lagi dalam perbincangan kita pagi ni. Ya. Uh, nampak yang di rumah tak berganjak tu, ya. Ada yang ketip gigi. <laughs> sabar mak cik, sabar. Kita sebutkan tadi tentang budak-budak duduk dalam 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 uh, dalam masjid. Kalau dalam solat pun tidak disuruh keluar, apatah lagi dalam masjid. Memang kak kita tahu budak-budak datang masjid kadang berlari-lari. Tak apalah kita orang tua suruhlah duduk. Suruh duduk, dia lari belakang, orang belakang suruh duduk kak. Shh, Lari hujung sini, orang hujung sini tegur. Dan kita bawa anak jangan kecil hati orang tegur. Shh. Duduk. Besar sikit mata. Mm. <laughs> tu. Kan? Tak ada masalah. Lari sana, tegur. Dia yang masalah, kalau orang tua macam ni berlari. Faham? Masuk masjid, orang tua ni berlari, berlari. Apa hal ni aja? Tak tahulah kita suka berlari. Ha, yang ni tak payah suruh duduk. Angkat campak je keluar. Tak ada kerja. Tak, dalam mazhab Syafi'i itu kita sebut ni pandangan dia dalam mazhab Syafi'i. Maka harus. Tak payah cari dia. Dia ni, dia ni batal tak batal. Saya so, kata tadi, kita pun tak tahu. Orang tu belum tentu lagi. Semua betul bersucinya. Betul tak? Pakaiannya. Saya pernah nampak dengan mata kepala kita sendiri. Melesor. Tahu Melesor? Orang Johor panggil Melesor. Yeah. Melesor tu apa? <laughs> ha, meleleh leleh, Ha, meleleh-leleh. meleleh, meleleh kainnya. Kena ke lantai dekat tempat tandas. Macam mana solat tu? Tapi mungkin saya beranggapan orang tua ni tak berapa sihat. Maksudnya dari segi mental dan juga keadaan dia. Jadi kita tegur pun tak guna. Kan? Jadi nak sebut dia tuan-tuan, ada orang yang begitu kadang, -kadang tak mesti budak-budak. Kadang, kadang budak lagi bersih basuh ni. Faham? Ha, baik. Kita bagi soalan seterusnya. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Uh, saya nak tanya, orang bukan Islam boleh masuk masjid tak? Orang bukan Islam? dia soalan uh, berkenaan orang bukan Islam masuk masjid ni tuan-tuan hari ni timbul sebab hari ni uh, suatu ketika dulu tak timbul soalan ni betul tak mana nak timbul rengit ada orang Melayu oh ada orang Melayu ada orang bukan Islam dulu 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 dulu, dulu. Ada. ada tapi tak duduk dalam kampung orang Melayu kot campur juga ini felda ke apa ni kampung uh, ada sebagian-sebagian Yalah maknanya ada sebagian tempat tapi sebagian tempat tak tak timbul isu duduk apa nama ni orang bukan Islam masuk dalam masjid. Macam kampung saya dulu, saya di Kuang dulu. Eh bukan dulu di Kuang, sekarang pun di Kuang juga. Pemba kampung saya. Memang kita orang Melayu saja. Jadi tak timbul isu orang bukan Islam nak masuk masjid. Tapi hari ni bila kita dah duduk di perumahan, betul tak? Ada surau, ada masjid. Jadi timbul isu, boleh ke orang bukan Islam masuk? Jadi ada orang ni masuk, orang ni masuk, boleh tak boleh? Tuan-tuan, kita soal boleh tak boleh ni, kita tak boleh ikut suka kita. Tak boleh kita kata oh saya tak sukalah tengok orang bukan Islam masuk. Ai bawa bertenang pak cik. Ini bukan ikut suka kita, kita tak suka. Tak. Kalau agama kata boleh, boleh. Suka ke tak suka, bila agama kata boleh, boleh lah. Agama kata tak boleh, kalaupun kita suka, tak boleh. Sebab itu sandaran kepada persoalan ini. Allah Ta'ala sebut dalam firman, kata Allah SWT. Ya ayuhal amanu, innamal musyriku nanajasun. Wahai orang-orang beriman, Sungguhnya orang-orang musyrik, orang yang tak beriman, orang kafir, orang ini najis. Najis kata para ulama dari sudut akidahnya. Dari sudut akidahnya. Betul satu sudut yang lain dia tak mandi hadap so. Kan? Itu satu sudut yang lain. Tetapi maksud najis itu ialah najis akidah. Sebab itu Allah Taala sebut fala yaqrabul masjidil haram ba'da amhim hadza. Jangan mereka menghampiri masjid haram. Ulama sebut dalam konteks ayat ini, majoriti itu pun tak sepakat. Majoriti mengatakan bahawa tak boleh masuk tu masjid haram. Tahu masjid haram? Bukan masjid rumah kita tu. Masjid masjid ringit panggil apa? Masjid jamek. Ha, ingat masjid haram juga tadi. <laughs> masjid jamek. Ini masjid haram di Mekah tu. Maka majoriti ulama mengatakan yang tak boleh masuk masjid haram. Soal masjid-masjid lain ni Ulama' berbeza pandangan Dalam mazhab syafi'i Kita sebut syafi'i lah Pasal orang Malaysia ni banyak majoriti syafi'i Pasal senang Kalau tidak kadang-kadang dia kata Itu bukan syafi'i Ustaz ha, Sekarang saya sebut ni syafi'i Tuan-tuan buka dalam kitab-kitab syafi'i Dalam dalam mazhab syafi'i ni Ulama' berbeza pandangan Ada yang mengatakan boleh Ada yang mengatakan tak boleh Bukan ulama' sepakat mengatakan tak boleh. Faham? Jadi boleh. Boleh pun ada sebab. Bukan suka-suka nak jalan-jalan. Tak. Sebab itu tuan-tuan kalau pergi, kita di sini masjid negara. Kalau di Kuala Lumpur. Di Putrajaya, Masjid Putra. Di Sya'lam, Masjid Sultan uh, Abdul Aziz Shah. Sya'lam. Semua masjid ini membenarkan non-Muslim masuk. Ada orang kata, Ustaz, non-Muslim masuk luar je Tuan-tuan masuk dalam Masjid Putra dia masuk dalam ada laluan dia masuk ke dalam masjid di masjid Syalam dia ada tuari bukan tuari segat lagi maknanya tuari gad lah payah menon nak sebut maknanya ada pemandu pula bukan dia bawa kereta maknanya ke mana nak pergi dia bawa sebab itu ini antara cara kita nak mengenalkan nama muslim banyak saya ke kedang ada mengajar non muslim ni ataupun orang yang baru masuk Islam mualaf ada banyak bila kita tanya kenapa masuk Islam saya tengok masjid saya tiba-tiba rasa seronok saya tengok orang semayang. ada yang saya jumpa saya kata kenapa masuk Islam tak tahulah ustaz dia kata saya suka tengok orang Islam semayang. Semayang, solat lepas solat dia berdoa dia ada tertib dia dia kata ada dia punya sistematik jadi saya selalu tengok bila selalu tengok saya rasa nak masuk Islam bukan maknanya mesti orang masuk masjid dia masuk Islam. Masuk je, ah keluar baik. Sekarang ucap kalimah syahadah. Mabuk kawan tu. Tak. Itu sebagai cara kita dakwah kita untuk orang bukan Islam. So itu bagi orang bukan Islam masuk tengok apa orang Islam buat. Ah inilah kami buat. Pagi semayang subuh. Pagi lagi dah datang dah. Subuh, sebelum subuh dah datang. Betul tak? Sebelum fajar lagi dah datang. Datang awal. Tengok. Lepas subuh, Duduk lagi di masjid Kemudian waktu duha datang masjid Ada kelas pengajian pula Tengah hari ada orang datang lagi Ada masjid-masjid yang begini Nampak? Jadi ini dapat menzahirkan Saya teringat ada satu masjid Di Kelang Kita sebut nama tak apa ya, Masjid di Meru Masjid ni memang panggil Masjid Meru Terkenal Satu hari ada penceramah dia datang Ustaz tu Dia mu'alaf Dia bawa ibu bapa dia Pasal ibu bapa dia kata aku nak pergi dengar kau ceramah Yang ceramah anak dia Islam, mak bapak tak Islam. Kita memang kalau anak datang ceramah mak bapak ikut kadang-kadang. Maklumlah bapak ustaz kan. <gifat> Kita lagi nak pergi. Ini tak bapak bapak tak Islam. Bila nak pergi masjid tu, kata ustaz ni dia risau kalau-kalau orang tak boleh terima mak bapak dia pasal nama muslim. Tapi masjid ni, ini masjid yang ada kepahaman pada Islam. Dia boleh set up orang yang akan layan bapak dia, yang akan layan mak dia. Bukan duduk seorang-seorang. Siap ada orang layan lagi. Duduk dalam masjid, tengok anak dia ceramah. Bapak dia tengok. Bapak dia kata, aku kali pertama rasa tip-top orang Islam layan. Aku tak sangka, aku ingat orang Islam tak bagi masuk. Nampak tak? Ini ini fungsi masjid tuan-tuan. Zaman Nabi SAW, ada kisah Sumamah uh, Ibn Uthal. Dia ni pengintip, orang dapat tangkap. Nabi ikat, orang Islam ikat tiga hari dalam masjid. Yalah masjid Nabi dulu kan, dia pakai tiang tu daripada tiang tamak. Ikat. Tiga hari. Dia tengok orang semayang, dia tengok orang beribadah, zuhur datang, asar datang, maghrib, isyak. Ada orang ektikap, ada orang duduk berkumpul, ada orang tanya khabar, ada orang bantu orang. Dia tengok semua. Lepas tiga hari, dia mengucap kalimah syahadah. Kalau kita tutup masjid, bila yang orang nak nampak Islam? Luar masjid lagi kan kita keluar masjid mana nampak Islam? Kan betul tak? Biasanya nampak Islam dalam masjid ke luar masjid? Oh, dalam masjid bagus kita diam. Kak, oh kak. Shh. Kak nak bagi tahu ni. Astaghfirullahalazim. Tu dalam masjid Islam betul kita. Mengumpat tak mau. Astaghfirullah. Keluar tak nampak Islam kita dah. Tadi kau cerita pasal apa? <tuh>. Dia tanya balik tu. Betul tak? Dalam masjid orang semua nampak Islam. Elok duduk diam-diam. Tak bergaya diam-diam. Luar masjid. Tak guna betul, -betul kau. Kata dia. Keluar masjid. Tak nampak Islam. Sebab tu orang nak nampak Islam tu dalam masjid. Bukan makna Islam dalam masjid saja Tak. Tapi itulah syiar dia. Kalau kita halang daripada situ. Bagaimana orang nak nampak Islam? Sebab tu bila orang buat masjid putra. Bagi orang masuk. Cuma... ada setengah-setengah masjid kadang-kadang kita tengok tak ada orang guide Lepas tu kalau ada kita ni yang boleh cakap Korea duduk dekat masjid. Ambil part time. Bukan part time bayar ni tak part time je. Ada geng Korea datang. Ah uh, kita cakap Korea. Kang, ah uh, jumpa dengan dia Gangnam. <laughs> gangnam je kita tahu Gangnam tu maksudnya Korea punya joget. <laughs> dia cakap Korea lah tuan-tuan Saya mana tahu <laughs> uh, Orang Jepun datang Bawa orang Jepun Dia pandai cakap Jepun Haji nombor tu. So. <laughs> Contoh tuan, cakap tak Jepun. Orang pandai cakap omtih, bawa. Orang omtih masuk, tunjuk. Ah, ha. Tu tengok tu, nampak. Itu pasal, Ah, ha, tengok eh, dia datang. Dia orang ni baru datang. Dia datang tengok, Ah, ha, okay. dia semayang sunat dua rekat. Kami memang bila masuk masjid, kami akan solat sunat dua rekat. Kami solat sunat sebagai menghormati Allah SWT. Kami panggil tu sebagai mengalu-alukan kedatangan ke masjid. Oh, baru dia faham. Oh, canggih. Eh. Orang Islam masuk macam tu. Oh kenapa orang cakap bisik-bisik? Kami dalam masjid jangan cakap kuat nanti ganggu orang lain. Pasal prinsip dalam Islam jangan ganggu orang lain. Ini kita nak. Baru cantik orang masuk dalam masjid. Boleh faham orang ringgit? Tuan-tuan sekalian, ini kita nak ni masjid hari ni. Ha? Ini yang kita nak daripada masjid kita hari ni. Ha, ah, macam boleh tak ni? Boleh. Yang di rumah macam mana? Okey. <laughs> Jadi mudah-mudahan yang pengurusi, yang jatuan kuasa, yang menengah hari ni, kita tengoklah sama-sama. Kita nak masjid jadi center Masjid jadi tempat pusat Untuk kita orang Islam dan ummah seluruh ni Tuan-tuan Kita sebenarnya dah sampai ke penghujung Dah nak habis dah ya? Nak habis dah Walaupun air, air, kopi tadi tak habis lagi tu ya? Nak habis dah Untuk hari ni kita ada siri yang kedua Tuan-tuan jangan -tuan, ke mana-mana Banyak lagi kita akan bincangkan tentang masjid berantai ni ya? InsyaAllah Sebagai kesimpulan tuan-tuan pada pagi ini Mari kita sama-sama memahamkan. Saya nak kalau boleh dalam siri yang pertama ni kita faham bahawa masjid konsepnya mesti dipaham sebagaimana zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu masjid sebagai pusat ibadah, masjid sebagai syiar, masjid sebagai pusat kepada ummah. Masjid juga tempat untuk nak memperlihatkan kecantikan Islam. Sebab itu masjid tempat orang terima zakat, orang beri zakat, orang terima bantuan dan sebagainya. Jadi kita hari ini kena pergi bawa balik masjid ini kepada fungsi asal masjid. Mudah-mudahan pagi ini apa yang kita bincangkan, tuan-tuan yang ada di studio, yang di rumah, yang jadi jatuhan kuasa, yang jadi uh, jemaah tetap, jemaah sambilan, jemaah part-time, jemaah hujung minggu, jemaah uh, tahunan, macam-macam jemaahlah yang ada. Macam-macam <coughs> bentuk jemaah, dia ada keahlian tu. Ada yang keahlian secara harian. Ada keahlian mingguan. Ni Jumaat je dia datang. Ada keahlian secara tahunan. Ha, ini dua tahun sekali. Eh, dua kali setahun. Pun bolehlah. <laughs> Alhamdulillah. Dia nak juga ke masjid. Ada yang keahlian dia tak perbaharui pun ada. Lama dah. Sejak lima tahun dulu. Lepas dia menikah. Kan? Jadi perbaharui lah keahlian masing-masing. Sama-sama kita mengimarahkan masjid. Mengimarahkan rumah Allah SWT. Ingat. Tujuannya adalah. Dalam tu orang-orang yang nak membersihkan diri dia untuk nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Taala. Insya-Allah tuan-tuan sekalian kita berhenti di sini dulu untuk pagi ini. Kita sama-sama berdoa mudah-mudahan Allah beri kekuatan, kepahaman kepada kita insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syofil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'al marhumah wa tafarraqna min ba'dihi min tafarqam masumah Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah ya Allah tunjukkan kepada kami kebenaran yang benar-benar di sisimu ya Allah ya Allah tunjukkanlah kami kebenaran sebagaimana yang dibawa oleh Nabi-Mu ya Allah ya Allah tunjukkanlah kepada kami kebenaran yang bukan kebatilan yang kami lihat sebagai kebenaran ya Allah Ya Allah Tuhan kami, kami mohon kepadamu Berikan kami kekuatan Supaya kami dapat melaksanakan segala kebenaran yang telah kau perlihatkan kepada kami Ya Allah Wa arinal batila batila warzukna sitinabah Ya Allah kami mohon juga Ketunjukkan kepada kami segala kebatilan yang benar-benar batil di sisimu Ya Allah kadang-kadang kami lihat kebenaran itu sebagai suatu kebatilan Ya Allah Kadang-kadang kami lihat apa yang dibawa oleh Nabi Mu SAW itu sebagai suatu yang salah Ya Allah Ya Allah kadang-kadang kami melihat apa yang benar menurut agamamu tetapi salah pada sangkaan kami itu yang kami lihat sebagai yang salah ya Allah. Ya Allah beri kami kekuatan, beri kami ilmu panduan ya Allah supaya mudah-mudahan segala ke ke kebatilan yang kau perlihatkan kepada kami ya Allah kami dapat meninggalkannya ya Allah. Ya Allah kami hamba-Mu yang lemah, yang diciptakan lemah. Ya Allah berikan kami kekuatan. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi ajmain alamin. Jadi sedang penuntut sekalian kita akan bertemu lagi pada esok hari sambungan kepada Masjid Berantai bahagian 2 insyaAllah. Jangan ke mana, terus duduk di depan TV tuan-tuan. Kita akan berjumpa lagi esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh Allah the Almighty Allahu Allah Protect me and guide me Allah to your love and mercy yeah Allah. Allah don't deprive me Allahu Allah. from beholding your beauty Allahu Allah oh my lord accept this plea